dan hai korang. Kita dah kongsikan dua menu berbeza, iaitu untuk sarapan dan minum petang. So, tak apa yang kamu sini lagi, jom kita buat. Okey semua, bersama kita hari ini iaitu Cik Sarah, seorang guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Chulan. So, hari ini Cik Sarah, apa menu kita? Menu kita pada petang ini, seperti mana saya cakap kan, saya akan sediakan. Okey, saya memilih biskut kering. Okey, kalau korang nak pilih biskut lain pun boleh, saya pilih biskut Jekyll sebab saya suka biskut ni. Lepas korang bersediakan jam, tak kisahlah jam apa ke apa kenapa. Lepas tu korang pilih lah. Okey, saya pilih kaya untuk mixkan kedua-dua ni jadi lebih sedap. Maksudnya Puan Cik Sarah, maafkan saya, kalau kita ada jam strawberry pun kita boleh guna kan? Ya, boleh. So kalau korang nak lagi sedap, boleh pakai coklat. Okey. Jadi peanut butter tu boleh dah kan Cik Sarah? Oh, ya. Okey, apa langkah yang pertama Puan Cik Sarah? Saya akan ambil kaya. Kaya ni pisang pandan tau, bukan yang kelapa. Boleh saya tengok je nama tu? Ah, tak apalah, saya sikit. Okey, tak apa, kita teruskan Cik Sarah. Saya letak kat sini macam kita makan roti ya. Tapi semudah. So maksudnya budak kecil, jadi maksudnya sekarang ni budak kecil pun boleh buat lah. Ya. Yeah. Dan Cik Sarah, boleh tanya satu tak pasal karier Cik Sarah ni? Boleh, teruskan. Cik Sarah ni dah lama jadi cikgu kan? Yeah. Berapa tahun ya? 5 tahun. Okey, boleh saya tahu tak macam mana Cik Sarah ni mula-mula jadi cikgu? Saya seronok sebab saya dapat mencapai cita-cita saya daripada kecil. Saya memang nak saya jadi cikgu daripada dulu lagi. Dan saya tak sangka yang saya dapat mencapai cita-cita saya atas usaha saya sendiri. Okey, boleh saya tanya tak Cik Sarah lagi? Cik Sarah universiti mana ya? Saya pilih universiti dekat UPSI, okey. Mungkin awak tak tahu UPSI dekat mana. Okey. UPSI dekat Tanjung Malim, erat je dekat ni. So, kata panjang dia, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Saya nak tanya lagi. Okey, teruskan boleh. Cik Sarah macam mana boleh pandai dalam bidang masakan ni? Oh, sebenarnya saya memang orang boleh katakan saya baik daripada kawan. Oh. So, kawan saya ajar saya benda-benda yang luar biasa macam ni kan, yang mungkin ramai tak buat. Maksudnya kawan Cik Sarah lah yang ajar ni. Yeah. Wow, pandai betul kawan Cik Sarah. Pandai betul kawan Cik Sarah. Macam biasa. Siapa ya? Okey, tak apa Cik Sarah. Teruskan. Okey, ni dah berapa keping yang kita buat? 3 betul pantas tangan Cik Sarah ya. Saya tak sabar nak menikmati. Jadi, inilah minum petang yang saya masukkan tadi. Wah, memang sangat selera ya nampaknya Cik Sarah. Terima kasih atas pujian anda. Okey Cik Sarah, sehingga kita berjumpa lagi Cik Sarah. Terima kasih Cik Sarah.